Ramai orang sini ni. Thank you. Oh. Ada orang, aku ada smoke. Jangan ni guys. Iya ni. Mana ada? Mana kan? Bella ciao, bella ciao, bella ciao. Pasti kau tanya. Adi. Mau barang. Ui, nani. Marked a location. Bella ciao, bella ciao, bella ciao. Bella ciao, bella ciao, bella ciao. Bella ciao. Bella ciao. Kakak mati. Kakak mati. Masuk ni. Dah. Nah, lihat dia. Ahli, ahli. Bulah. Jom. Ini, mana masuk? Baca, baca. Last. This is my last book. Go. I've been this. Jangan lah aku. Entah si hidup sudah kawannya. Wah, ada lagi, ada lagi. Ada lagi tu, belakang pokok. What kakak? Ada orang ni kakak. Kau macam babi kakak. Thank you kak. Kakak. Ada orang. Hello. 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 Hello.
Sebalah gua. Tak usah sebalah gua tiba. Tadi ada aku tembak orang gili, sud. Okey, sud. Artinya ada lagi. Ada lagi. Mantap. Orang tua gili, sud. Oh. Mana ada? Jahat ni. Bele ciao, bele ciao, bele ciao. Bele ciao, bele ciao. Mark the location. Ini berapa teh? Bukit. Ini nampak. Ini dangle. Cek. Bele ciao, bele ciao. Cek deh. Jumpa ya. Diam.